Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Yunus Sabri dalam Dunia 11 Pagi. 11 dilaporkan terkorban dalam kejadian banjir di selatan Thailand. Dua lagi masih hilang. Hujan lebat yang berterusan sejak minggu lepas menyebabkan 9 wilayah termasuk Songkhla, Pattani, Naratiwat, Satun dan Yala dilanda banjir. Wilayah Nakhon Sitamarat paling teruk terjejas. Menurut gubernurnya, Krayson Visit Wong, kesemua 23 daerah dilanda banjir dan lebih 184,000 keluarga terjejas. Hujan dilaporkan sudah berhenti namun terdapat beberapa daerah masih ditenggelami air. Ia disifatkan banjir terburuk. Bangladesh mula memindahkan lebih 1,600 pelarian Rohingya ke Pulau Bashan Char dalam fasa pertama penempatan semula 100,000 pelarian ke pulau berkenaan. Pemindahan itu dikritik beberapa pihak yang mendakwa pulau berkenaan tidak sesuai kerana terletak di laluan siklon dan mudah berlaku banjir. Menteri Luar AK Abdul Momin bagaimanapun menafikannya. Menurut beliau, kemudahan di pulau itu jauh lebih baik daripada di kem sedia ada. Malah Bangladesh telah membelanjakan sekitar 400 juta taka untuk membina kemudahan baharu, antaranya benteng konkrit yang dapat menahan bencana alam seperti taufan dan air pasang selain infrastruktur yang sesuai dan kemudahan yang lebih baik. Ini termasuk bekalan elektrik dan air, hospital, klinik, masjid, balai polis dan pusat rekreasi. Sebanyak 66 juta kes jangkitan COVID-19 dicatatkan di seluruh dunia semalam. Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO dalam pada itu memberi amaran agar berwaspada dengan perkembangan semasa wabak berkenaan. Pengarah kecemasan WHO, Michael Ryan berkata, vaksin yang diluluskan kerajaan Britain turut mempengaruhi negara lain untuk mempercepat pelancaran vaksin tersebut. Ryan bagaimanapun menegaskan penerimaan vaksin adalah terhad pada awal tahun depan dan tidak semua mampu mendapatkan vaksin tersebut. Bahrain meluluskan vaksin COVID-19 keluaran Pfizer BioNTech untuk kegunaan kecemasan Bahrain negara kedua selepas Britain berbuat demikian. Ketua Eksekutif Undang-Undang Kesihatan Kebangsaan Bahrain, Mariam Al-Jalahma berkata kelulusan itu menambah satu lagi tindakan penting bagi menangani pandemik berkenaan. Beliau bagaimanapun tidak menyatakan bila ia akan mula digunakan. Bahrain sehingga kini merekodkan 87,000 kes termasuk 341 kematian. Gelombang kedua jangkitan COVID-19 di Kanada menyaksikan 100,000 kes baru dilaporkan dalam tempoh hanya 2 minggu. Jumlah kes jangkitan kini mencecah 400,000 dengan 12,470 kematian. Berikutan itu, pihak berkuasa memperkenalkan semula langkah-langkah sekatan bagi mengekang penularan. Ini termasuk membataskan perhimpunan keluarga menjelang perayaan Krismas. Hampir 75,000 orang menjalani ujian setiap hari dengan 7.4% positif. Menurut Ketua Pegawai Kesihatan Teresa Tam, wabak berkenaan kini menular di rumah jagaan dan hospital-hospital. Dalam jangka panjang, ia dijangka merebak ke komuniti orang asli dan kawasan terpencil yang lain. Presiden Donald Trump mengarahkan anggota tentera dan keselamatan Amerika Syarikat untuk keluar dari Somalia. Ia terutama melibatkan operasi menentang kumpulan militan Al-Shabaab. Menurut kenyataan Jabatan Pertahanan Negara itu, Trump telah mengarahkan penempatan semula sebahagian besar kakitangan dan aset untuk keluar dari Somalia pada awal 2021. Jabatan Pertahanan bagaimanapun menekankan Amerika Syarikat tidak menarik diri dari negara itu, sebaliknya akan terus menangani organisasi pelampau serta mengekalkan kelebihan strategik di wilayah berkenaan. Di Brazil, 16 maut selepas sebuah bas yang membawa pelancong terjatuh dari jambatan setinggi 20 meter. 27 penumpang lagi dilaporkan cedera. Cedera berlaku di bandar João Monlevada, Minas Gerais. Pemandu bas berkenaan dikatakan gagal mengawal kenderaan selepas brek gagal berfungsi. Pemandu berkenaan bersama 6 lagi penumpang berjaya keluar sebelum bas berkenaan tercunam. Bola sepak Ligue 1 Perancis, Marseille menewaskan pasukan bawahan Nimes 2-0 untuk mengambil alih kedudukan Lille di tangga kedua liga. Keputusan itu menyaksikan Marseille yang mempunyai kelebihan satu perlawanan terpisah hanya satu mata dengan pendahulu liga Paris Saint-Germain.
Bola sepak aksi Bundesliga, dua gol Christoph Piontek yang masuk sebagai pemain gantian mengesahkan kemenangan 3-1 Hertha Berlin ke atas FC Union. Kemenangan itu merupakan yang pertama buat Hertha di laman sendiri musim ini. Sekian berita disunting oleh Norizan Omar dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum.